lagi. Bosannya. Lain apa, Pak? Oi. Elok lokang teh, Pak. Oi, bosannya. Oi, Mak. Woi, babun, oi, babun. Mantap. Oi, Mak. Oi. Babon, Pak. Ngeri tarikannya. Oi, Mak. Babon, Pak. Oh, Mak. Oi. Hati-hati, Pak. Kan yang kepadunya. Pantang kan ini, Pak, Mak. Oi. Oi, Mak, bro. Oi. Monster, bro. Oi. Astagfirullahaladzim. Babun, Pak. Memang mengerikan, bro. Mengerikan, tengok, bro. Ui, koi lape, Pak. Apa, tengok, bro. Tengok, bro. Astagfirullahaladzim, bro. Besarnya, bro. Inilah membuat rindu mancing tu, bro. Inilah. Dipanggilnya kami, bro. Rendahkan sikit, saya ajarkan apa yang hampir nampak. Ui. Babun, Pak. Ui. Babun. Dia tidak yakin, makanya nak lempar dengan arah.
Babun, Pak. Woi, tengok, Bro. Ah, gitu tuh, Bro, supaya pancingnya jangan lindung sama badannya, Bro. Rana. Oi. Mak. Ngeri, Bro. Oi. Oh, mak. Endi babon, Pak. Oi, lah yakinnya sensiko. Bawa pasti ada macam-macam pan. Hai, mak. Oi. Hari ini memang hari apa, Bro? Mister Babon, Pak. Makanya daripada menemen di rumah tadi, Bro, tengok, Bro. Ha. Naik semua, Bro. Air setengah tebing rantau kasih, Bro. Oh. Oh, ni mak, Bro. Babon. Babon. Ini udah super nih, Bro. Ha. Super. Ha, udah sama besarnya, Bro. Nah. Hampir, ha, udah sama besarnya. Gamar pising. Mantap. Uy, uy. Udah nunggu berapa lama nih? Wih, babon, Pak. Babon, wih. Udah nunggu berapa lama nih, Bro. Udah hampir prestasi pula dia nih, Bro. Uy, uy. Babon, Pak. Uy, betelur, Bro. Nak belapain, Bro. Nak belapain, Bro. Godang, Pak. Godang. Sial nanti dipakai, Bro. Nanti telurnya dilepaskan, Bro. Wih, mantap, Bro. Mantap. Akhirnya. Strike juga. Wih. Tengok, Bro. Strike juga, Bro. Wih, Bro. Tuh. Dapat telur ikan bertelur, Bro. Udang bertelur, Bro. Gamat pising. Mantap. Nanti dilepaskannya, Bro. Santai lah, Bro. Lepaskan sini ya. Ah, lepaskan deh, Bro. Oke, Bro. Set lagi, Bro. Oi. Oi, lumayan, Bro. Lumayan, Bro. Nampaknya di hari ini memang giliran-giliran yang besar-besar gitulah, Bro. Lumayan, Bro. Dua suap nasi itu, Bro. Iya, gamat pising. Mantap, on ya, Mak, Bro. Nggak sebanding, Bro. Malu kita, Bro. Durasi, Bro. Strike lagi, Bro. Babon, Pak. Dari tadi dia merenung aja lagi, Bro. Ada aja dia nih. Iya, ada aja nih. Itu babon pula dibilang. Mantap, Bro. Gamar pising. Mantap. Masih kecil, Bro. Gimana? Ya, gua durasi. Pancing aja yang sejajar badan dan nampak. Iya, stay lagi, Bro. Pak. Kecil-kecil cabai rawit, Bro. Kecil-kecil si cabai rawit, Pak. Nah. Aduh, sadin lagi. Gamat pusing. Mantap. Bro. Pancingnya, Bro, rendahkan sedikit, Bro. Tarik lagi, Pak. Strike. Pak Mul. Selamat mancing di Mentuli, Pak Mul. Udah mana nak boncos, Pak Mul. Woi. Biarlah. Oi. Tantang. Gertak ngeri, Bro. Panggil so, Bro. Pak Mul. Nampak Pak Mul. Nampak Pak Mul.
Umpan geso, Pak Mo. Umpan geso. Selamat, Pusing. Mantap. Babun, Su, babun. Oh, apa ini, bro? Hai. Kayaknya, Pak. Pak, bro. Bro. Yo, hai, strike, bro. Bro, pokok hari ini, bro. Panen. Panen nih, bro. Gamar pusing. Mantap. Babun, Pak. Oh, enak, babun.